Ah, ada. Okay. So record ada ni noti. Ada notification eh. So ni kelebihan dia yang JMTI punya lah. Kita boleh record. Okay. Sekejap saya nak test. Dia, dia macam admin ke apa? Apa kena apa? Ah, yelah dengan kebenaran lah. Maksudnya kalau awak tak, kalau tak nak awak boleh keluar lah. Dia sebenarnya dia akan beritahu keluar mesyuarat sebab apa ada tak awak tak nak dirakam. Contoh lah. Oh, okay. Okay. So ingat untuk akan datang presentation untuk ni, ni dalam untuk work activity untuk W1 dah siap dah. Okay, no problem. Saya anggap consider okay je lah untuk pemakahan. So sekarang kita buat untuk W2 lah. Ia lebih kepada plan lah. How to plan the DRM. Planning, yes. Yang pertama kita lebih pada analisa. Sekarang kita pada plan. So plan ni memerlukan kita pasukan kita dah bentuk, team kita dah bentuk. So kita nak bentuk macam mana kita nak buat maklumat-maklumat, kita nak kumpul maklumat, gathering information untuk melakukan kerja-kerja DRM lah. Contohnya sekarang kita bagi nama nama kertas tu, pernah belajar dulu kan yang dengan yang sebelum saya dah bagi notan dalam kelas kan, iaitu paper test, walking through test, lepas tu simulation, lepas tu dry run dan sebagainya kan. So ini salah satu daripadanya lah yang first kali. Paper test ni adalah merupakan first kali kita nak bangunkan sebelum operasi bermula paling baik lah. Tapi dia panggil version 1. Okay. Setiap kali kita bangunkan paper test, kita kena bangunkan ada duration dia, ada tempoh dia untuk bangunkan dia. Maknanya berapa lama. Okay, mungkin dalam sebulan ke. Okay, ni, dalam kes ni kita cuma bangun paper test. Kita bukan nak belajar ancaman tu. How to debate ancaman. Kita nak belajar macam mana ancaman tu bekerja. Supaya kita boleh bangunkan aktiviti dan gerak kerja supaya polisi dan peraturan supaya ancaman tersebut tidak membahayakan kita. Maksudnya contohnya pendakwaan di mahkamah ke apa kan sebab kesalahan kita. Okay, mostly kebanyakan yang gunakan sistem ni ialah bank lah, bahagian security lah. Dia kan sebab dia banyak melibatkan duit kan. So kena betul-betul jagalah. Tak boleh menjinjincai. Macam kalau sekiranya kita dari segi apa nama istilah ni? Dari segi rumah ke ataupun macam saya kecil dia tak ada apalah kan, sangat-sangat lah macam kes lah ataupun ikut-ikut dekat YouTube, Facebook yang tak ada melibatkan duit, dia tak ada apa sangat lah. So yang bahaya adalah dari segi bank lah paling bahaya, yang paling kena jaga betul kan. So ada tiga orang, dia tiga orang, dia telah sejen satu kan. Modus operandi, okay, dia punya term lah, bukan definition lah. Modus operandi, how the tech works, okay? Bagaimana ancaman tu bekerja, macam mana ancaman tu memberi kesan kepada kita lah. Itu yang paling penting nak tengok kan, macam ancaman tu memberi kesan kepada how the threats work that will affect to our business lah. Okay, so keylogger ni biasanya kita dah tahu, sama-sama kita dah tahu, dia cuma buat log file lah, log file yang akan dihantar ketika kemas kini. Dia biasanya diletakkan bersama dengan perisian lain lah. Biasanya kita rompak, crack software dan sebagainya. Dia wrap sekali. So bila dia run dan kemudian dia akan update. Biasanya orang berjual operasi OS palsu, OS tak rompak, dia akan letak sekali dengan tu lah. Okay. Modus operandi kita kena tahu macam mana dia bekerja. Apa output dia, apa input dia, macam mana semua lah. Macam mana dia mencerobong semua tu kita kena tahu. Tetapi how to build, how to buat, how to apa kita boleh abaikan lah sebab kita tak dapat buat polisi. Kita boleh tak hukum orang yang buat kilogram ni? Tak boleh lah sebab kilogram ni adalah perkongsian ilmu yang sangat luas dalam GitHub ada, dalam semua ada. Jadi kita tak dapat settle pun. Takkan kita nak kacau. Takkan kita nak pergi padam pula dekat GitHub. Tak boleh kan? Benda yang tak boleh kita buat. It's out of our control lah. How the things is distributed. Okay? So this is out of control. We can do nothing about that. So that we have to ignore lah. We have to ignore. Okay. Kemudian next thing is after we already learn about how the things work. Okay, kita dah tahu lah. Kita ni kita tengok output dia macam mana kerja dia. Tengok output dia. Ya, apa maklumat yang dia ambil, kita nampak kat sini. Kita nampak dia punya log file ni. So daripada log file kita analisa lah. So dia akan rakam, contoh kita akan pergi laman web bank apa kan. Automatik kita akan type, betul? Dan kemudian kita akan tekan enter, nampak dia record tu.
So kat situ apa kemudahan dia boleh buat? Maknanya dia boleh detect kita dia pergi ke laman web tertentu. Mungkin kat sini kita boleh boleh rancang tak polisi yang tertentu. Mungkin kita bagi jangan dilarang untuk type ke apa ke laman web kita. Diminta kita klik je apa? Klik je apa? Klik je link dan sebagainya yang yang selamat, link yang ditentukan. Ataupun kita boleh buat polisi yang selamat lain lah. Jangan tekan enter selepas ni ke kan. Sebab tekan enter, automatik dapat ada enter kat sini. Ada indicator untuk enter. Nampak? So let's say dia boleh masuk laman web, ada masuk. Mesti masuk email kan? Okay. So kita nampak kat sini. Dia letakkan username. Kemudian dia letakkan mungkin password dia lah. Boleh teka je lah kan. Okay. Boleh teka tak ni? Ini mungkin username, ini mungkin password. Boleh tak? Kan? Secara visual. Boleh tak? Ya. Yeah. Boleh juga buat programming kan? Sikit tu. Nampak? Tekan, mana tekan tab ni mungkin dia pun selepas dia letak username, tekan enter, lepas tu tekan ni. Kalau tekan enter dua kali, maknanya mungkin dia buat dua page yang berbasingan. Betul tak? Kita agak je kan? Jadi nampak lah. Oh, dia punya password dalam mungkin mic kot. Dia username ni ke? Itu kita boleh agak. Okay? Sama juga kalau kita pergi buka bank apa semua account, kita akan nampak step dia macam tu. Okay. Ini saya buat keylogger untuk case untuk protect dari segi DRM ancaman untuk untuk web page lah, untuk login page. Contohlah kita nampak sini. So, lain case lain dia punya paper test. So saya harap awak buat yang lain lah. Jangan buat yang sama lah. Cuba buat fikirkan yang lain. Macam mungkin awak boleh buat untuk pelanggan buat atau pekerja di pejabat lah. Pekerja pejabat lagi senang sebab kita banyak benda kita boleh kontrol. Pelanggan rumah banyak benda tak boleh kontrol. Tak banyak kan? So agak quite dangerous. So agak quite dangerous. So yang seterusnya adalah kita punya mission statement. Okay. Ini kita punya spesifik sasaran kita. Kita dah selesai. Okay. Iaitu pelanggan di rumah. PC pelanggan di rumah dan juga login page di browser ataupun page kita lah. Okay. Syarikat punya company dan sebagainya. Okay, kalau sekiranya login page di browser ataupun server di pejabat, okay. Mana boleh buat sistem law dekat PC tu lah. Kita buat law. Okay, kadang-kadang ada juga perusahaan untuk buka email. Boleh juga orang nak buat case login page di email browser dan sebagainya lah. Mana spesifik untuk pejabat lah. Okay, kita nak, ini adalah kita punya mission statement. Kita nak protect atau melindungi. Okay. Mission statement kita lah melindungi akaun pelanggan. Melindungi okay. Apa? Akaun pelanggan? Ya. Akaun user. Lah. Akaun user, yes. Pelanggan tu pengguna lah. Kalau kalau ni. Kedua, apa kita punya mission statement? Tujukan. Okay. Okay. Kalau kita nak lebih detail boleh juga kita buat dari ancaman keylogger. Okay. Betul tak? Okay, melindungi ancaman keylogger. Kita tak boleh nak lindungi secara maksimum. Kita boleh apa? Kalau yang sebenar dari segi term untuk orang ni, untuk orang DRM ialah kita boleh mitigate ataupun kurangkan kesan ancaman daripada keylogger. Okay, total. Kita tak boleh, tak ada istilah total protection. Tadi sudah total protection. Apa yang kita buat, dia akan ada risiko. Risiko apa istilah tadi? Risiko mungkin kita punya ada benda-benda yang terjejas lah. Kita boleh mitigate dia. Okay, ni istilah yang biasa dalam DRM lah. Okay. Kemudian, apa yang kedua? Yang kedua kita punya mission statement ialah kita nak elak apa, ada tak risiko apa? Elak ataupun avoid lah. Avoid. Apa about risk of risk apa dia risk of abuse abuse apa risiko salah guna ada tak kalau tak ada data stolen bukan ada risiko salah guna maknanya akibat polisi kita risiko salah guna ni adalah disebabkan polisi kita orang boleh ambil kesempatan dari polisi kita ni ada tak kalau tak ada tak adalah okey. Okay, nanti kita bincang lah. Mungkin kita akan jumpa kemudian, okay? Okay, kita nak. Okay. Maksudnya, jangan polisi kita ni ada tak risiko orang salah guna. Contohnya, kita nak ada apa kita nak buat. Kita nak halang keylogger. Tapi,
disebabkan kita nak halang kilogram ni, ada pula orang boleh salah guna kita jadi ancaman lain pula. Okey. Dan tu kita kena fikirkan. Dipanggil red ataupun dipanggil apa red lah. Okey. Macam orang kata tikus baik labu lah. Jangan ada tikus, ada unsur-unsur tikus baik labu. Kita nak baiki, tetapi jadi makin teruk. Okey. Ni dia punya dua benda yang kita kena consider. Iaitu mitigate lah. Mitigate ataupun melindungi akun pelanggan dari ancaman kilogram. Okey. Okey, kita dah faham. Kita dah faham. Let's see, kita dah faham. Okey, ni adalah awak punya research lah. Awak punya research. Ya. Okey. Okey, research. Research awak ni is good, very good. Mana awak study pada kilogram. Tapi awak tak buat satu aktiviti pun yang membantulah. Ini reference awak. Okey. Okey, saya nak aktiviti kat mana? Tak ada. Aktiviti? Ataupun polisi lah, peraturan tak ada buat eh? Okey, okay, kita tambah lah. Okey, kita tambah kat sini. Tambah kat sini ya. Tambah kat sini. Tambah sini eh? Kita tambah lah. Ah, boleh. Okey, ni slide. Okey, kita tambah kat sini ialah dipanggil sebagai achievable activity and apa? Polisi lah. Polisi. Okay. Okay. Maknanya, buat peraturan lah undang-undang yang boleh dirasakan, boleh menghalang risiko, okay, daripada. Okay, pertama saya kita kategorikan lah. Pertama ialah preventif lah. Preventif. Ni kilogram lah preventif kan. Pertama sekali ialah preventif punya aktiviti. Apa yang boleh preventif? Boleh tak kita halang apa ni pelanggan kita install apa-apa? Tak boleh kan? Tak. Okay. Boleh tak kita, tak boleh. Tak boleh, kita tak buat, tak boleh buat sebagai polisi lah. Kita boleh record lah, boleh buat. Kan? Okay. Kita boleh tak kita fikirkan macam mana untuk halang dia? Kita fikir lah. Yep. Okay, tak ada kan? Tak ada kan? Ada tak? Okey, kemudian dari segi yang kedua adalah detektif. Boleh tak kita detect customer kita ada kilogram atau tidak? Ada tak polisi yang kita boleh buat itu? Yang ketiga kita adalah proaktif. Okey. Ah, proaktif. Okey, kita dah nampak bahawasanya apa ni? Kita dah nampak bahawasanya okey. Ni kan okay. Ambil standard. Kita nampak bahawasanya customer kita boleh preventif lah. Macam mana kita nak preventif? Pertama sekali ialah kita buat peraturan lah. Polisi, larangan dan enter lepas masukkan password. Itulah macam ni. Ini satu contoh lah. Okay. Kita buat polisi larangan. Tekan enter selepas masuk. Sebab apa kita nampak kan? Okay. Kemudian kita boleh buat polisi juga. Bank sendiri boleh buat polisi. Apa bank punya polisi yang boleh buat? Ini contoh lah. Okay. Polisi ni maknanya larangan kepada siapa? Ini basically spesifik lah. Larangan kepada pelanggan kan? Okey, mana setiap kali tekan enter kita akan warning ataupun block. Okey. Okey, ni preventif lah. Lepas tu kita bagi lagi apa lagi yang boleh buat. Okey. Mungkinlah mungkin macam ni lah. Contohlah. Mungkin dari segi reality boleh check lah. Okay, kalau katakan preventif boleh rujuk lah pada seri-seri tentu. Okay. So preventif juga boleh buat juga. Apa ni. Kita boleh buat juga. Kita pulang pada polisi kita lah. Kan. Macam awak kata polisi. Mungkin awak nak fikir dari segi polisi awak sendiri. Polisi. Ataupun peraturan. Mewajibkan. Pengguna. Pasang. Antivirus. Kan. Pada rujukan seperti apa? Page? Berapa page apa tadi?
Kita bujuk-bujuk ni, bujukkan ni. Akhirnya Eh, setuju. aku Seven. setuju. Ya, betul. Maknanya setuju, maknanya yang terbukti apa? Terbukti berkesan. Terbukti berkesan lah. Ya. Ya. Walaupun sebenarnya tak tak 100%, okey. Boleh buat wajibkan. Maknanya ramai pasal tanya start up apa ni, bagi nasihat. Kemudian yang seterusnya preventif adalah education. Education. Ni education lah. Okey. Kita mana berikan kesedaran. Kita tak boleh larang, kita boleh apa? Educate je. Ataupun awareness lah, paling baik guna awareness. Ini benda-benda ni je boleh buat. Okey, detektif boleh buat tak? Detektif. Ada tak? Okey, korektif ada boleh buat? Korektif. Ada tak kita lepas kita dapat detektif, kita boleh buat korektif? Ada tak aktiviti yang boleh buat? Polisi yang boleh buat? Detektif rasa boleh ke ni? Detektif lah. Okay, dia kena dia pakai apa? Command form. Command line. Ada dia punya apa? Okey. Di bawah preventif, okey, katakan detektif tu maknanya mungkin kita detektif kita mewajibkan pengguna, boleh tak? Okay, polisi. Okay, polisi wajibkan pengguna. Maksud tasman aja boleh ke? Boleh check dia punya tu. Okey, itu memang bagus boleh check, tapi masalah pengguna pandai tak nak buat check benda tu kan? Jadi kena training pula kan? Okay. Kalau command line rasa pengguna tak pandai kot. Sampai easy pun tasman aja kot. Yang tu awak kena pandai nak trace nama, masalah nama file tu. Masalahnya apa nama file yang tu masa pun nak tahu kan. Okey. Masa nak check kat detail section lagi kan. Banyak. Okey, kita boleh fikir-fikirlah. Ada tak polisi kita ni? Kalau polisi kita dengan staff nak, staff boleh bagi kan? Kalau technician boleh kot dia buat. Kalau target awak siapa? Kan target kalau target awak pekerja boleh lewat. Okey, ni boleh. Kena consider lah kalau kata target kita. Sebab tu penting kita kena tahu siapa sasaran kita. Kan? Okey nampak? Masih polisi nampak contohnya kan. Stop proses. Warning ataupun stop proses ataupun reset. Reset balik login tu pada kena macam tu lah. Okey. Okey, satu lagi ialah mungkin juga awak boleh buat polisi yang lain apa ni? Polisi untuk halang key logger ialah auto save password. Ni kan boleh tak? Boleh tak buat? Otomatik tak ada key logger lah. Kan? Auto save password. Auto save. Masa terbati ada boleh ke feature tu? Bukan. Nah, yes. Macam apa? Dashlane. Macam Google sendirilah. Google pun boleh. Google tu. Tapi dia terbati macam Dashlane pun boleh kot yang dia generate password tu. Boleh. Pastikanlah. So maknanya Google pun ada function generate tu ataupun password tu awak create tetapi awak save kat dekat Google punya password remember. Senang lah, awak just tak payah nak type password. Cuma kat situ ada bahaya, orang boleh crack awak punya Google Black account. itu kita lain. Tak apa, kita concentrate bahagian keylogger. Macam yeah. Google account itu pengelanggar yang tanggungjawab. Kalau jadi apa-apa orang create account Google, bahaya tak pada syarikat, pada company? Salah tak pada syarikat? Salah okay, pengguna tak apalah. Salah pengguna bukan salah kita. Selamat tak kena saman. Kan? Siapa suruh awak tak jaga Google account awak pergi buka mata-mata kan? Kita ada two way. Dia dah ada, maknanya kita dah percaya pada Google. Kita kan tak boleh kita buat semua. Ada benda kita kena serah pada third party lah. Contoh macam Google punya password dan sebagainya. Features tu kan. Sebab dia orang ada protection dia. Awak nak buka tu awak kena password dengan password kan. Dia tak boleh buka macam tu je. Maksudnya awak tahu. Okay. Itu contoh lah. Dari segi aktiviti yang kita buat tu mestilah mengikut perkembangan teknologi yang terbaru dan juga kena serahkan kepercayaan kepada third party yang trusted lah. Tak boleh sebarangan. Okay. Okay. Ini merupakan cara-cara keylogger punya aktiviti. Detektif saya rasa agak tinggi sikit teknologi sebab browser nak testing awak punya komputer selamat tak selamat tu agak tinggi sikit lah. Maknanya mungkin akan datang kita boleh consider lah. Maksudnya apa dia? Detektif maknanya user kena benarkan. Mungkin akan datang lah. Mungkin akan datang bank kan buat satu sistem. Bank check any suspicious lah.
Ini contohlah ni, ni contoh saya kata cadangan tadi tak semestinya benda tu dah buat sekarang. Tapi you are the idiom. Usually kena benarkan bank check ataupun sorry. Bank pula tinggi sangat tak apa. Kita tak nak spesifik bank lah. Okay. Browser lah ataupun sistem lah. Ini contoh lah. Ini sekarang tak ada lagi lah. Okay. Boleh faham eh? Ini contoh lah. Sorry, bahasa macam campur lah. Dia pelanggan lah kan. Okay. So, depend lah pada awak punya target. Okay. Nampak? Nampak logik tak? Perlu tak rujuk mana? Tak perlu kan? Ini tak perlu rujuk mana-mana. Cuma at least awak, kat mana awak nak rujuk ialah sekiranya kes tu ada, dah pernah-pernah ada. Okay, let's say. Okay, kolektif ada kolektif? Kolektif mungkin lah. Pelanggan diwajibkan uninstall as pieces apa keylogger application ni contoh lah maknanya sebelum dia tak install maknanya kita punya browser takkan jalan ni dia hide security lah. Okay, ni contoh lah yang ada tak orang nampak lagi yang mungkin akan datang, masa-masa akan datang kita akan kena consider benda tu. Ada tak lagi? Yang boleh kita buat lah. Ni contoh lah kan. Tak semestinya benda ni tepat kan. Benda ni boleh buat perbincangan. Okay. Ada soalan? Ada apa tak setuju ke apa? Okay, ni yang paling penting ialah dia punya reference lah. So, katakan orang nak buat benda, ada benda yang dah dibuat orang lah. Contohnya yang saya kata dah dibuat orang ni ialah ni, apa ni? Polisi dan pelanggan untuk tekan cancel masuk masuk. Ini ada orang ada buat kan? Ada bank buat. Ada lah bank yang tak buat. CIMB dah buat belum? Ya mana? CIMB kan? Tak tahu lah. Kita try buka CIMB. Kita try buka CIMB je lah. Mana yang dah dilaksanakan boleh rujuk bank-bank ke apa ke dan sebagainya. Okay? Okay, reference okay. Is okay. Boleh faham? Eh? Boleh faham? Ya. Okay. So, saya harap untuk akan datang boleh try lagi sekali lah. Kita try or perbaiki pula. Okay, tajuk masih luas banyak dan jangan buat seluas-luas tu. Kalau boleh spesifik ya? Spesifik, yes, good. Sebab kita tidak mati kita bila nak belajar ni. Alright. Okay, boleh ya? Asumsi ni kita buat tu undang-undang tu. Mestinya kita ada duration kita kena fikirlah. Kena tengok ni dari segi apa, versi. So, untuk ni katalah kali pertama kan buat kita buat kan. So, kita kata ni versi satu contohnya kan. So durasinya dalam tahun bila? Tahun 2021 contohlah. Ini maksud versi. Maksudnya maksud duration tu. Okay. So maknanya selepas tahun 2021 benda ni perlu dibincang sebab apa? Sebab risiko apa? Maknanya perbincangan kita ni based on forecast ni based on current. Ia lebih kepada version lah. Yes, yes. Sebab track ni berbeza-beza. Awak tak boleh anggap track tu sama semua itu. Dia ada teknologi berubah. Orang akan study lah apa macam-macam. Kena constant update lah. Yes, kena constant update depend on the technology change. Kalau tak ada technology change, boleh tahulah. Versi 2 tak ada. Untuk tahun 2022 tak ada perubahan ancaman. So, kita kekalkanlah versi tu. Okay? So, kena review. So, kita tak boleh anggap aktiviti tu sentiasa valid sepanjang masa. Mungkin ada perubahan teknologi, mungkin ada terbaru punya kaedah ke, cara solution baru ke, ataupun ada orang jumpa cara-cara untuk detect log file ni kan. Itu masalahnya, kita boleh check lah. Macam mana nak buat apa semua, apa antivirus yang terbaru ke, mungkin ada pertemuan antivirus terbaru, mungkin awak kena check balik lah, testing mana antivirus yang lebih baik. Kan, outsourcing lah maksudnya. Okay. Kalau outsourcing maknanya kita tak boleh, kita kena buat polisi untuk support outsourcing tu, buat polisi wajib install antivirus ni untuk sebagai langkah keselamatan untuk tahap yang lebih bahaya lah. Tapi macam setakat ni saya nampak purpose untuk halang keylogger cuma tu lah, jangan tekan enter je lah saya nampak. Ada tak yang lain orang punya perasan? Tak ada lagi kan? Belum. Itu benda yang kena study lah. Kena sebagai seorang macam manager. Macam apa? Tab. Nak masuk kode Melayu pun boleh jadi ke? Itulah. Buat saya pun ada juga pakai tab. Macam apa enter user ke password. Okay. Pun boleh jadi juga.
Ah, boleh jadi sebab sebab dia nak detect eh. Tak kisah. Boleh nampak lah. Jadi orang tu nampak. Oh, okey. Sebab tu kadang-kadang setengah orang dia buat dua paste kan. Okey, maknanya kita akan tekan enter dua kali. Ya. Yeah. Kan? Ataupun kita tekan apa? Tekan button tu dua kali sebab bagi orang biasa tekan button. Jangan tekan enter sebab enter dia boleh detect. Kalau tidak dia akan jadi next level, next line. Jadi boleh detect lah. Oh, ni nampak ni pergi laman web mana ni? Sebab kadang-kadang kita tak type pun bank penuh, kita akan pergi shortcut. Yep. Kita text baru, kita akan pergi kan. Jadi dia mungkin tak pasal kan. Untuk macam bank CIMB ke kan. So please. Macam kat kredit ke, masuk nombor dan sebagainya, masuk password dan sebagainya. Macam tu lah. Itu cara diorang detect lah. So sangat kena hati-hati lah. Sebab paling senang dicuri keylogger setakat ni. Satu lagi lah. Untuk halang keylogger juga, kebanyakan syarikat dia akan gunakan bila buat transaction lah. Bila buat transaction dia akan gunakan apa? Cuba saya ingat anda preventif juga kan? Kan? Okay, detektif boleh juga dia buat. Okay, dia panggil detektif lah. Two step verification. Ni contoh lah. Awak rasa ni detektif ke preventif? Two step verification. Detektif ke preventif? Preventif juga. Preventif juga. Install apa? Kita install. Bukan install. Kita tak type. Yes. Dia tak mak. Yang ini dia. Okay. Okay. Saya kata, sebab apa saya kata detektif? Sebab dia tetap. Okay. Dia tetap berlaku keylogger, maknanya somebody dah dapat password kita, let's say dapat dia, maknanya keylogger tetap berlaku kan, berlaku tak keylogger? Berlaku tak? Masih berlaku. Two step verification ni, maknanya dengan adanya two step verification, sorry, verification. Itu pun apa lihat lah. Verification macam mana? Sekejap yang salah. Verification ni bila pengguna tersebut gagal, bila pengguna tersebut tu maknanya berlaku, dia dah, maknanya dah berlaku keylogger, dah berlaku orang berjaya curi, tetapi kita dapat kesan dengan cara detektif masih kesan lah. Dengan cara apa? Dengan cara dia tak dapat masukkan verification laluan lain, walaupun password kita dah bocor, password kita dah dipecahkan, tetapi dia tak dapat masuk sebab kita tak masuk melalui NSAID. Boleh faham tak? Maksudnya kita dah detective lah, maksudnya somebody is trying, tapi kita tak dapat halang, dia tetap dapat masuk kita, cuma dia gagal masuk laman web. Kita dah dapat detect lah somebody maybe hack your password. Okay detective korektif, kalau sesuatu berlaku tu kita boleh inform pengguna suruh ubah password kan. Okay. So, kalau berlaku macam tu, maksudnya berlaku somebody masuk password tapi gagal verification, kita boleh boleh buat tambahan. Betul bang? Okay kan? Betul tak? Ya. Yeah. Ada risiko lah. Mana somebody dah tahu password kita, cuma dia tak dapat access handphone kita. Boleh faham? So at least kita dah minimize, kita dah mitigate lah. Walaupun kita tak dapat halang secara total. Kalau yang macam ni halang secara total lah. Pasang timbalan seperti yang sebut berkesan ni semua ni tak tahap tinggi lah. Tapi masih boleh berlaku juga. Still ada antivirus yang tak dapat detect certain kilogram. Terutama yang fizikal. Betul tak? Software boleh lah kan. Fizikal tak detect. Macam kalau orang pasang kat sini ke, pasang kat keyboard ke, pasang kat fizikal, boleh detect tak boleh detect? Sebab kita itu adalah fizikal, orang kena tengok dengan mata. Kita tengok sendiri kat kabel tu, somebody pasang ke, ataupun keyboard dia wireless. Keyboard wireless macam ni, keyboard wireless. Wireless tu sebenarnya ada keylogger, kita tak tahu. Sebab kita connect device tu. Kita tak tahu orang nak buat penajian kan. Boleh tak halang? Tak boleh kan? Tapi kita hanya boleh. Kita boleh mitigate je. Okay, there is no such thing. Keyboard seru Logitech. Dia pakai Probex. Oh, ni memang wireless lah. Nampak eh? Ya, Logitech. Nampak. Dah pengen Logitech ada ni. Oh, okay. Okay. Tu nampak eh idea dia. Tu idea seorang manager dalam disaster recovery management. We cannot simply stop
ataupun protect lah. We can only mitigate lah. After the, before disaster or after disaster. So ni ada contoh ni versi 1 lah. So let's say somebody dapat berita baru, ada solution baru. So aktiviti mungkin kena revise lah. So dah akan masuk jadi version kedua. Contohlah. Ya. Yeah. Dah masuk dalam meeting lah. Ni, benda ni masuk dalam meeting. Maksudnya setiap department kena provide benda ni lah untuk untuk setiap operasi dia yang ada risiko, track lah. Kena senaraikan track lah. Kita kena senaraikan track dan setiap department kena ni. Okay, nanti awak buat lah ni. Awak buat, try buat satu lagi. Jangan buat yang sama lah kalau boleh kan. Kita awak tak dapat pengalaman yang yang sebagai seorang manager kan. Okay, after that, lepas tu kena ada ni lah. Verification lah. Step ni kena verification dan kena execute lah. Okay, kena ada pengesahan lah bersih berapa dalam mesyuarat lah. Okay, disahkan ataupun dipersetujui dalam dalam apa? ERP ya, ataupun apa? Ataupun DRP lah. Okay. Alright. And kena buat. Tapi yang ni jangan masuk dalam minit pula. Ini sebagai assessment lah. Maksudnya awak simpan kat drive ke, awak refer lah. Tentulah okay. Yang paling yang baru. Sekarang kalau dulu, selalu boleh bagi, dulu pakai buku banyak kan. Sekarang teknologi baru dia banyak letak pada cloud lah. Cloud. Maksudnya setiap batch ni simpan. So awak kalau awak search memang tak dapat lah sebenarnya. Biasanya dokumen sulit lah. Dokumen sulit berperingkat, maksudnya tak takkan didedahkan pada awam. Kalau tidak didedah pada awam, orang tahu apa bank bincang. Apa benda yang dia bincang kan. Sekarang orang nampak polisi je kan. Dan polisi tu tak semestinya dipakai oleh semua-semua tempat kerja lah. Mungkin benda ni dibincang oleh certain area, certain kawasan. Mungkin ada solusi yang lebih baik. Mungkin ada DRM manager akan tentukan lah. Sebab tu orang tengok gaji dia international rate ni mahal kan. Ini dia dekat RM24,000 kan. Untuk in dollar, in US dollar lah. Untuk kerja macam ni. Boleh? Okay, ada soalan sekat ni? Saya ingat nak stop recording. Okay, tu je lah. Kita hantar balik eh. Apa-apa yang correction ni. Boleh awak balik. Oh nak saya hantar balik? So saya nak